kerajaan perpaduan dan sekarang kita akan berkongsi kepada anda semua ini adalah berkaitan dengan memberi tanda syukur ini adalah salah satu um kempen yang baru dilancarkan oleh PPZ Mawib ya en zakat 2022 yang bertemakan memberi tanda syukur. Jadi hari ini untuk bercakap mengenai perkara ini saya sangat berbahagia bersama dengan tuan Haji Abdul Hakim Amir Osman, ketua pegawai eksekutif PPZ Mawib bersama sama dengan kita menerusi slot selamat pagi Malaysia. Baiklah tuan Haji, mungkin boleh tuan Haji boleh kongsikan sedikit mengenai tema memberi tanda syukur ini dan kempen ya en zakat 2022 ini. Baik. Tuan Haji Kan? Terima kasih Cik Rizwan. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Uh, kalau kita selalu baca quran kita selalu berjumpa dengan ayat-ayat yang berkaitan dengan syukur, berkaitan dengan orang yang tidak bersyukur dan sebagainya. Sebab uh, di dalam Al-Quran juga terdapat banyak ayat-ayat yang Allah Ta'ala memperingatkan kita. Antaranya dalam surah As-Sabak, uh, surah As-Sabak ayat 13 disebut wa qalilu min ibadi yashakur terlalu sedikit daripada hamba-hamba-ku yang bersyukur daripada ramai hamba-hamba Allah tu terlalu sedikit kata Allah dan Allah banyak mengulangi ayat-ayat seperti ini dalam pelbagai surah antaranya dalam surah al-mu'min dan sebagainya jadi bagaimana cara kita nak menzahirkan sifat ataupun tanda syukur kita ialah dengan cara kita Uh, mentaati dan juga perintah-perintah Allah... ...dan juga meninggalkan segala larangan-larangannya. Jadi bagi kita, uh, cara kita bersyukur ini ada banyak. Antaranya ialah mendirikan solat, buat apa yang Allah Ta'ala suruh. Allah tanda suruh uh, menunaikan zakat bagi mereka yang ada harta... ...ataupun berinfak kepada jalan Allah bagi mereka yang mempunyai harta... ...dan juga kelebihan rezeki. Dan uh, kita perlu ingat... Dalam Quran selalu disebut dan ayat ni biasa dibaca la in syakartum la aziidanakum wala in kafartum inna azabi lasyadid barang siapa yang mensyukuri nikmatku kata Allah aku akan tambah lagi nikmat itu kepada mereka dan barang siapa yang mengkufuri nikmatku nescaya mereka ini akan kubalas dengan azab yang sangat pedih jadi di sini untuk kita uh, menambah ataupun memberkati rezeki yang kita dapat ini salah satu caranya ialah kita menzahirkannya ialah dengan cara kita memberi. sebab itu memberi tanda syukur tema yang kita pilih ini adalah sebagai saya kira satu tema yang terbaik. Kalau kita nak menzahirkan kita ni sebagai insan yang bersyukur, kita perlu memberi. sebab itu kalau kita tengok memberi ini pula, tak semestinya kita akan mengurangkan apa yang kita ada. Sebab di dalam ayat Quran banyak sekali disebut antaranya dalam surah Al Baqarah ayat 261 yang saya tak perlu baca ayatnya cuma baca dia punya mananya ialah antaranya ialah bandingkan mereka yang menunaikan zakat adalah sama seperti satu biji benih. Hmm. Yang tumbuh mengeluarkan tujuh tangkai hmm. dan tiap-tiap tangkai ini menerbitkan seratus biji benih yang lain. Hmm -mm. Mana daripada satu ini Allah melipat gandakan kepada tujuh ratus ganjaran. Pahala sama ada ganjaran yang diberi dalam bentuk fizikal dari segi keberkatan rezeki, penambahan rezeki dan sebagainya tetapi ada juga keberkatan ini berbentuk coak lain diberi kebahagiaan diberi kesenangan diberi anak-anak yang berjaya diberi isteri yang baik dan sebagainya itu antara tanda-tanda keberkatan yang Allah berikan kepada kita sebab itu untuk kita menjadi orang yang bersyukur dan mendapat apa orang kata rezeki yang bertambah kita perlu terlebih dahulu perlu memberi jadi itulah sebab itu tema yang kita pilih ini memberi Tanda syukur. Ha, jadi itu antara tema yang kita gunakanlah. Okey, mungkin ramai yang sebenarnya ada kesedaran untuk memberi dan itu adalah satu tanda kesyukuran kita. Tapi sebenarnya kalau di Malaysia inilah kita kena berhadapan dengan realiti tak semua orang mampu untuk memberikan wang ringgit yeah. khususnya untuk membayar zakat dan sebagainya lagi-lagi dengan tekanan hidup, peningkatan kos sara hidup dan sebagainya. Bagaimana pula dengan ruang dan peluang untuk mereka ini untuk uh, bersama-sama dengan PPZ Mawip ni dalam Baik. dalam kempen ini? Baik. Saya saya teringat kepada hmm. satu hadis yang, uh, yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Hmm. Uh, di mana telah diceritakan oleh Said bin Abi Burdah dan dari bapaknya dan juga daripada datuknya bahawa Nabi SAW pernah bersabda apabila para sahabat dia bertanya kepada Nabi SAW Wahai Nabi Allah, Bagaimana dengan orang yang tidak mendapat sesuatu? Hmm. Maknanya yang yang tak ada benda yang nak diberikan, hmm. tak ada apa tak ada apa harta yang nak disedekahkan dan sebagainya. Jadi beliau menjawab, Nabi menjawab dan beramal atau berusaha lah dengan tangannya. Ya ini dengan bekerja. Dan sehingga dia mendapat manfaat dan untuk dirinya dan lalu dia bersedekah. Hmm. Maknanya di sini dalam Islam uh, dia menekankan kita supaya kita berusaha Ya, kalau bagaimana kita nak memberi, kalau kita tak ada sesuatu, jadi untuk mengadakan sesuatu itu kita perlu berusaha mencari harta supaya kita dapat beri balik kepada uh, orang yang memerlukan. Jadi tak, dalam konteks memberi ini tak perlu banyak. Hmm. Ha, kalau zakat memang dia dah ada, dia punya nilai-nilai tertentu, kadar-kadar hmm. tertentu yang kita perlu beri. Tapi dalam bersedekah, kita bergantung kepada berapa yang kita ada. Berapa yang kita niatkan, berapa yang kita ikhlaskan kepada Allah Taala untuk kita sedekahkan. Sebab seperti mana ayat saya baca tadi, janji Allah satu dibalas tujuh ratus. Jadi kalau kita nak, orang kata, nak dapat sesuatu yang lebih, kita perlu memberi dulu. The more you give, more you get. Hmm. Itu antara yang yang, yang saya nak, nak highlightkan. Hmm. Dan uh, kalau kita tengok dalam surah Al ya, dalam surah Al Maariyah Allah SWT menyebut sesungguhnya manusia ni sentiasa diciptakan dengan kegelisahan, keresahan dan sebagainya. Apabila mereka ditimpa kesusahan, mereka akan berkeluh kesah. Tetapi apabila mereka mengalami kesenangan mendapat kesenangan hidup dan sebagainya, mereka mula kikir hmm. dan uh, kedekut. Hmm. Uh, jadi tidaklah yang demikian itu. Allah kata orang yang menjaga solatnya dia tidak akan berlaku macam tu. Orang yang uh, diberi kekayaan dia kata dia sudah tentu mereka akan mengguna uh, apa memberi balik kekayaan itu kepada orang-orang hmm. yang memerlukan iaitu orang yang meminta-minta dan juga orang yang tidak meminta. Hmm. Jadi kalau kita uh, lihat dalam keadaan sekarang ni kita masih bersyukur ya kerana kita ada makan, hmm. ada minum dan sebagainya. Tapi kena ingat ada juga orang-orang yang tidak ada Betul. makan. Hmm. Ada orang yang makan satu hari sekali. Hmm. Ada orang yang makan dengan belau telur dan kicap dan sebagainya. Jadi sebab itulah kita nak galakkan kepada masyarakat apabila kita diberi rezeki, diberi kelebihan daripada rezeki-rezeki yang ada, hmm. kita perlu pulangkan balik dengan cara kita membantu orang-orang yang memerlukan dan insya-Allah yakinlah bahawa mereka yang memberi ini dia tidak akan berkurang hartanya sebab Allah Taala dah janji. A'uzubillahiminasyaitonirrajim wama ham fatu min shay'in fahuwa yukhlifuh. Apa saja yang kamu berikan ini kata Allah, aku akan ganti balik. Jadi kita nak takut apa? Sebab ini janji Allah. Janji Allah. Jadi kita jangan takut apabila kita mempunyai rezeki yang lebih, memberilah bantulah kepada mereka yang memerlukan. Hmm. Dan juga saya difahamkan tadi saya ada sebut year end zakat yes hmm. oleh PPZ Mawib Tuan Haji kan boleh ceritakan lagi mengenai perkara ini? Ya sebab dia sebenarnya kalau kita tengok setiap akhir tahun ni orang sentiasa buat year end sales hmm. dan sebagainya. Pasar-pasar raya dia akan selalulah buat promosi hmm. uh, hujung tahun ya. Jadi kami sebenarnya di PPZ kami juga tidak ketinggalan. Hmm. Apatah lagi uh, sebab uh, bulan Disember ini adalah merupakan bulan terakhir untuk mereka yang menunai zakat bagi mendapat rebate daripada cukai pendapatan individu hmm. sebab siapa yang bayar selepas 31 Disember maka rebate cukai itu hanya diberi pada tahun yang berikutnya. Hmm. jadi untuk memastikan kita mendapat rebate cukai tahun ini kita perlu bayar sebelum 31 atau pada 31 hari bulan Disember. Hmm. Jadi tempoh tempoh kempen yang kami buat ni ialah daripada 26 sehingga 26 November sehingga 31 ah uh, Disember hmm. 2022 ya. Hmm. Jadi uh, istimewa kempen ini adalah kami memberi satu orang kata value added ataupun nilai tambah hmm. kepada perkhidmatan atau saluran bayaran yang kami ada selama ini. Antaranya ialah pembayaran yang boleh dibuat pembayaran zakat melalui call center. Dengan hanya menalifon 13885757 ah uh, kami akan bantu mereka untuk membuat pembayaran dan kita akan emailkan melkan uh, resit bayaran ini kepada pembayar. Jadi uh, tak perlu lagi datang kaunter yang mana yang rasa terdesak masa dan sebagainya boleh buat bayaran melalui uh, apa ni call center ini... dengan hanya menali pun uh, 13885757. Nilai tambah yang kedua kita ada kita panggil Friday Plus. Kalau dulu kami ada Super Sunday. Mana sekarang ni kita ada Friday Plus di mana sesiapa yang buat bayaran ...pada hari Jumaat. Kenapa kita pilih hari Jumaat? Sebab Jumaat ini adalah penghulu hmm. kepada segala hari. Hmm. Jadi pada hari Jumaat... ...sepanjang tempoh kempen ini... ...kami akan membuka kaunter sehingga jam 9 malam. Jadi mereka yang nak buat bayaran zakat... ...sehingga jam 9 malam kita buka. Dan 30 pembayar pertama akan menikmati... voucher KFC bernilai RM10. Hmm. Jadi berbuklah. Dan selain daripada itu... Uh, sepanjang tempoh kempen ini, kami menyediakan lebih daripada 500 hadiah-hadiah yang menarik. Hmm? Ya, antaranya ialah pakej umrah. Uh, kemudian kita ada Thermomix ah uh, TM6. Kita ada pakej uh, apa ni pakej ziarah. Kita ada iPhone 14. Yang mana para pemenang ni kita akan buat pemilihannya secara rawak. Uh, pada bulan Januari tahun depan. Hmm. Uh, jadi, okay. berebutlah peluang ini. 500 hadiah itu bukan hmm. sikit, Tuan. Okay. Banyak. Sedikit seruan daripada Tuan Haji untuk penonton Selamat Pagi Malaysia. Baik, uh, dalam krisis uh, ekonomi sekarang ini, kita lihat ramai di antara kita, uh, masyarakat kita yang, yang kehilangan segalanya dan sudah pasti masuk ke dalam golongan asnaf. Jadi sebab itu kalau tengok majlis agama Islam wilayah persetuan memperuntukkan pada tahun hadapan peruntukan sebanyak 1.45 bilion bagi membantu asnaf-asnaf fakir miskin untuk utamanya di wilayah persetuan. Hmm. Jadi nilai ini cukup besar. Hmm. Jadi bagaimana cara untuk mendapatkannya? Ialah dengan cara kita mengharapkan masyarakat Islam yang mempunyai kemampuan dan sebagainya tampil membayar zakat ya. bagi melengkapkan peruntukan sebanyak 1.45 bilion ini, billion ini bagi membantu asnaf-asnaf yang ada di wilayah pesisiran. Okay. Jadi saya satu lagi saya nak sebut jangan tunggu saat akhirlah hmm. untuk datang bawa bayaran zakat di pusat pungutan zakat yeah. dan uh, bagi mereka yang nak bayar bolehlah bayar melalui portal uh, zakat www.zakat.com.my... Hmm. ataupun hubungi talian uh, zakat 1300885757. Ya, yeah. jadi segala perinciannya ada di kaca TV anda, boleh dapatkan uh, perincian tersebut untuk membuat uh, ...pembayaran zakat anda melalui PPZ Mawib. Terima kasih banyak-banyak kepada Tuan Haji Abdul Hakim Amir Osman... ...Ketua Pegawai Eksekutif PPZ Mawib. Terima kasih banyak-banyak Tuan Haji. Baik. Baiklah, kita berehat seketika.